So guys, welcome to my vlog. Aku lagi siya. Kau ibu nama lo malu Shil? Hello guys. Hello. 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 Muchas nido. Cielo. Cielo, cielo. Nampak lagi perjalanan. 4 tahun dah kecil. Nampak dah si keluar. Kan kita baru keluar dari tahan. Gambar kah? Ambil gambar. Yeah. Yeah. Hello, hello. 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 Hello, hello. Dah insom dah lo. Senyum lo, senyum lo. Wede. Nice, nice. So easy. Buka bapak orang. Geng aku. Ini kondan laki aku itu. Senyum, senyum, senyum. Senyum, senyum, senyum. Hello. Kalau biar kamu kakak kecil tu dah ada duduk kakak kakak. Oi, oi, oi. Hei, kau kau kau. Oi, cak. Kau tak ambil kau sebab apa? Yeah, meh. Hello guys. Hello guys. Konten konten. Eh dah lagi. Sabar nunggu masa. Sedap. Sedap. Si pernah pernah di pulau orang kipas manok. Berayas tu. Berayas. Berayas. Takut di manok eh kebang bah. Hello, hello. Sayang, banyak oh, okay, banyak bateri. Berapa tahan bateri itu? Si tahu ada nyapunya apa? Dis yo. Oh ya, yeah. Lagi penuh. Berada in the house. Berada in the house. Ya, yeah, artis kita hari ini. We're there. Ini bapak kita ya guys eh. Bapak Dindin eh. Telok eh. Makan-makan ya guys eh. Telok makan. Bila kan sambut pagi. Oh ide, dah habis hotel. Biarkan aku terbuang dan mencari dirimu di alam tanah cinta. Tua tu. Wah.
Baik. Ya, kita cucuk-cucuk ya guys ya. Cucuk-cucuk. Kita cucuk-cucuk ya. Cucuk-cucuk dulu ya. Kita cucuk tanah ya guys ya. Orang. Sedap-sedap, enak-enak ya. Panjang lah. Dah. Peace. Masuk YouTube. Hello guys. Hello. Wih, dia ada gaya oh. Baik, sini. Ada gaya aja sedikit. Wih, Michel. Dah berselfie ya, kalau juga muka ya. Ada isi. Kawan. Ada yang isi berbaju. Tadi ada yang berseluar. Tumbuka ambil gambar dia tadi. Hahaha. Ya, Nun ambil gambar aja Nun. Hai, wicket spekku. Hi guys. Bagi aku tiket. Oh, Isam dah. Ura. Hey, nanti pelit dia, acak. Lo, skill lo. Ni ayat kutip ah. Hello, bagi kamu. Konten. Bila mau nikah? Esok. Ah. Kenikah, pas kenikah sih. Tahu? Oi, senyum tak? Senyum. Hai, tak kau lagi? Senyum. Hai. Hai guys. Hello. Terbujang, Halo guys. Ane kami gemar kedire. Halo guys. Manggang guys. Buka orang manggang ya. Ede. Memori terindah. Siapa tahu itu? Dan juga. Buka manggang ya. Rentong guys. Rentong guys. Siapa yang jaga tu guys? Tengok muka tak? Peace lah. Peace lah. Bang Din dah lapar dah. Banyak. Peace lah. Makan. Oi, manas ba? Yeah. Oi, mat. Jom sikit mat, tu sikit tau kau mat. Hai, mat. Hai, mat. Layan benda seorang ah. Sisi tawang gi ah. Dan jiwa kenyang katanya pun. Makanlah, Sir. Oh, kelak. Hello, hi. Hi, Mak. Hi, Abang Ilat. Oh, Abang Ilat. Iksam na, Abang Ilat. Ustaz. Sama mu. Lagi di banyak. Perwira. Like. Like and share. Like share, guys. Yeah, like. Ya, tu namanya Michel. Oh, star. Bis tok. Oh, makan. Tu gelas apa tu? Sini. Orang makan.
Cinta rela karena dia cerita tentang kita. Kena ku berat bagimu. Ya. Yeah. Jaga anak ya guys eh. Hai guys. Anak orang guys. Tengoklah. Asap. Hello guys. Salam. Salam. Tangan tu, tangan tu. Salam. Salam. Aku konten sama Zul sama siapa nama kau? Mas. Mas. Yeah. Mas ke? Nice ah. Oh, dah terlibah ya. Oh, tangga. Yeah, kita mandi. Hey. Masak. Bis. Seneng. Hah? Eh, pada mah baju teh, Ib. Aku udah separuh, udah basah tuh, Jul. Pasangan bercinta tu. Kita konten. Lah. Apa itu? Kalau elektrik, elektrik macam mana? Eh.